bila ada kad diskaun ni, ia banyak memudahkan sebab okay, contoh macam transport. Kalau nak beli kad macam biasa mahal, tapi kalau sebab kita student, kita boleh cut to half ke kan, macam separuh daripada perbelanjaan tu kita boleh potong. So itu pun dah satu banyak membantu. Lepas benda-benda macam ni yang memudahkan student ni banyak membantulah. Saya boleh makan ke, contoh macam sehari RM20 lah transport dengan makan. At least bila saya ni ada benefit as a student, saya boleh belanja half je. I mean RM10 je pun dah dapat apa yang saya boleh dapat dengan RM20 tu. Ha, contohnya. So dia banyak mengurangkan perbelanjaan saya lah. Bila ada kad siswa ni, dia macam meringankan beban ayah saya lah sebenarnya, sebab tak payah saya nak minta duit lebih macam sebelum ni kan. So dengan ada ni, at least sikit je lah yang saya perlukan, tak payah nak banyak-banyak sangat. Saya sebagai student memang perlukan diskaun macam ni, sebab selain mendapat jimatkan kos, so memang sangat membantu lah daripada segi nak macam nak beli buku dapat diskaun, nak naik public transport pun dapat diskaun semua. Memang sangat memudahkan daripada segi pembelajaran hari-hari, memang jimat kos.